Mama nih, pagi-pagi nak pergi mana? Nak pergi kedai ustaz. Dengan mata baru bangun tidur, nak pergi kedai ustaz nak beli apa? Beli kes handphone. Lepas tu... Handphone apa handphone ni? Kartu. iPhone 11. Lepas tu, nak unboxing. Eh, ada duit ke nak beli barang-barang tu? Mama ni kena beli case. Stand untuk buat YouTube. Sekejap, nak ambil. Duit Mama ni yang dijadi tu kira sekali lah sekarang. Okey. Okey, alright. Abang ni dapat duit hari jadi. Sekarang Abang nak kira. 5. Oh, RM20. Mesti nenek bagi. Nenek bagi RM10. Wah, oh, banyak je RM20. Siapa bagi RM20 semua ni? Apa? RM10. RM20. Kira semua berapa? RM15, RM20, RM40. Amaknya ada RM75. Amaknya nak beli stand dengan kes iPhone. Sekarang Amaknya nak pergi kedai ustaz. Zup. Cari iPhone 11. Ya ni. Ni. Buat ke? Dia boleh sekali dengan protector lah ya. Oh. Kawan-kawan kat sini tak ada dia kita sebelah. Kita ada kat kedai kedua. Sekarang kita nak cari. Tuh, tengok tu. Ya. Ni ada stand. Ha. iPhone kalau iPhone. Tapi tak boleh letak back. Okay. Pergi cari lain. Dia boleh slide tak? Cuba try dulu. Cantik function dia untuk live ke dengan video call tak ada dah jatuh kat muka. Hari dah ada kat muka. Papa sebenarnya Amani dah pilih yang tadi tu. Tapi Amani nak pergi kedai yang lain pula. Sebab nak cari itu kedai lain. Cantik ke yang kedai tadi yang cantik. Jom. Inilah swatch tu tengok dalam tu. Ada warna purple tak? Tahan sikit. Tahan sikit macam ni tak jatuh pecah. Jalan handphone mahal. Tapi warna purple. Pepel. Tak ada. Kita cari. Amani punya handphone kan iPhone 11. Warna purple. Lepas tu Amani cari yang case warna purple tak ada pun yang cantik. Yang ada semua iPhone 11 Pro dengan iPhone 11 Pro Max. Tak sama. Amani pilih yang ni pasal Amani nak cari tripod. Yang ni tahan saya apa pun. Nanti yang ni dah Amani unboxing handphone Amani bila ada badge Amani nak beli. Kak, panggil abang tadi. Amani nak beli. Nak beli pun malu. Kakak nak bila beli iPad Air yang 4 kan yang baru kan. Tunggu video akan datang. Kakak kata kakak nak main PUBG kan. Sini, kita yang main PUBG beli ni. Beli ni. Tukang PUBG. Yang popular yang tu lah. Baru masuk. Lepas tu dia kuat sikit kan. Ah, boleh ya, test, test juga. Kawan-kawan, kalau nak beli kes kapal ke, pergi dekat kedai ustaz. Okey, kawan-kawan, kita nak bayar sekarang. Ha, jom, pergi kat abang tu. Amani Zahira. Dah. Makan sikit. Jom kita balik unboxing. Sampai rumah terus buat TikTok. Aisyah Zahira boleh muat. Kalau Aisyah Zahira boleh muat. Nak masuk? Ya. Boleh tak? Muat tak? Ni. Bagi longgar dulu. Tekan. Tekan. Jaga hati-hati. Ha, tekan. Okey, ketatkan nanti hilang dia punya tu. Okey. Bukan nak belanja makan dulu ke? Nak makan. Kita pun lapar. Amani, belanja Amani banyak duit kan? Lapar. Ibu nak makan apa? Ni. Cari nasi ayam. Amani Zahira. Ini yang minta ni. Yang kecil ni. Amani. Ya?
Amani dah dapat 11 kan? Ya. Okey, Amani kena janji dengan ayah. Sehari main satu kali je cas handphone. Bila bateri dah habis, handphone tu bagi kat ayah. Ayah simpan. Esok tu baru ambil balik. Boleh? Itu janji. Malam baru boleh. Tak boleh. Besok tu baru boleh ambil bagi ayah. Yang kedua, bateri dia tak habis. Pukul 10 malam, handphone bagi kat ayah. Simpan. Janji? Yalah. Janji? Cakap janji? Janji. Ha, ni semua YouTube tengok ni. Janji tak? Janji. Kakak, makan apa kakak? Nasi ayam penyet. Ayam punya ni? Makan nasi ayam. Yummy. Kenyangnya. Ha, kakak, Amani dah siap makan sekarang. Amani nak beli kuih. Lepas beli kuih. Lagi, lepas unboxing iPhone 11. Satu, dua, tiga. Oh, macam ni. Weh, lepik. Tak ada charger. Tak ada charger? Haa. Ya ke? Ni? Ha? Kalau ada charger kan dia tebal. Nipis. iPhone 11 dah mari tak ada charger. Kalau macam yang ayah punya kan tebal. Haa? Singapore, kamu tak bawa ni. Ni
designed by Apple in California. Aku lalu ke California. I met you by the tengok bertanya. Cantik. Okay, jom kita buka. Kita on. Sekarang handphone baru dia punya bila dia nak buka off nak on. Hello. Hola. Hello. Swipe up. Okay, Aman nak tutup dulu nanti nak suruh ayah. Cantiknya. Ha, ayah tolong ambil. Kawan-kawan yang tahu tak Aman dapat duit daripada mana? Aman ni dapat duit YouTube. Sebab sebenarnya ayah Aman Zahira yang dapat. Lepas tu Aman, ayah Aman Zahira bagilah RM50. Satu RM50 untuk Aman ni, satu RM50 untuk Zahira. Cuba try yang cover ni. Mak tak buka. Kenapa tak buka lagi? Lepas tak ada tak pula. Zahira Apple XR. Okay. Itu selo. Terselo. Kenapa tak tutup? Sedang suapnya sudah masukkan. Sekejap nak masukkan lagi. Ah. Tengok ni. Cukup dia macam ni. Dia nampak warna purple. Warna lilac. Dan ini cantiknya. Oh, tak. Kakak nak tahu tak ini iPhone 11 128GB. Kakak bila nak beli handphone? Kakak nak beli handphone apa? Besok beli handphone apa? XR. Okay, sekarang Amani dah ada handphone. Sekarang jom kita pergi test. Tengok. Hui, 12. 12. 12 iOS. Alamak, Amani dah lupa letak screen protector lah. Ha, kawan-kawan, jom kita pergi kedai ustaz lagi letak screen protector. Protector lah. Sampai malam ha pergi kedai ustaz. Sebenarnya sampai malam sebab tadi tanya pancik, kesian ayah. Ayah suruh letak screen protector yang kasar. Sebab kalau yang kasar dia ni lah. Dia kasar apa? Susah nak tekan. Taklah, kasar senang lah nanti. Dia tak soft. Taklah. Dia kalau macam ni soft. Kasar bila main Mobile Legends senang sikit. Okay, dah malam tu kita makan. Penatnya kawan-kawan cari kes iPhone sampai malam. Tengok, Aman tengah pergi safari tengok Roblox I and Sena. Kakak bila nak dapat iPhone? Tahun depan. Tahun depan? Bulan depan. Bulan ni lah. Ni dah bulan 12. Ha. Cepat! Tambah 500. Kawan-kawan macam biasa lah, Aman dah suruh patah ya. Saya makan nasi 3 udang gemuk dengan telur. Kena try sedap atau tidak ni lah.